Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramana bi ni'matil iman wal islam wa faddalana ala katsirin minal umam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa qudwatina wa uswatina Muhammad imamil muttaqin wa qa'idid du'atil mujahidin alladzi balagha risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada billahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Yang dihormati saudara pengurusi majlis istimewa kita pada malam ini, Fadil Ustaz Rabuan, laku pengarah Jabatan Tabir Dewan Pemuda PAS Negeri, yang berbahagia lagi diraihkan tetamu jemputan kita pada malam ini, yang berbahagia Fadil Ustaz Nizawawi, Ketua Majlis Syura merangkap Ketua Penerangan Dewan Ulama PAS Malaysia, Staf Pimpinan Dewan Pemuda PAS Negeri, Staf Pimpinan Dewan Ulama, Staf Pimpinan Dewan Muslimat, yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Tajuddin yang diperkuat kawasan selaku tuan rumah tempat kita mengadakan program pada malam ini, seluruh pimpinan muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat, pemuda-pemuda ikhwan akhwat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali marilah pada malam ini, di malam yang kelima daripada bulan Zulhijjah 1433 Hijrah, marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin Allah memilih kita di kalangan hamba-hamba, di kalangan pemuda-pemuda, di kalangan aktivis peringkat negeri Papua ini. Allah luangkan masa, walaupun ramai pada malam ini anak-anak muda, pemuda-pemuda kita berada di depan skrin televisyen menyaksikan perlawanan bola sepak final di antara Kelantan dengan ATM, dan info terkini Kelantan mendahului ATM dengan 1-0. Walaupun dalam keadaan hujan yang turun, Allah Subhanahu wa taala luangkan, Allah taala izinkan kita dan Allah beri kekuatan, Allah ringankan kaki-kaki kita dapat sama-sama kita melangkah habis berada di sini insya-Allah dalam satu program, dan insya-Allah akan memberi manfaat kepada kita, akan menjadikan kita insya-Allah aktivis ataupun pemuda-pemuda yang bersedia insya-Allah untuk mewarisi perjuangan yang telah ditinggalkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Maka insya-Allah dengan kita berada di dalam perjuangan ini, Allah Subhanahu wa taala akan meletakkan kita insya-Allah di kalangan umat Nabi Muhammad SAW yang akan menghuni, yang akan mendiami surga Allah di hayat kelak insya-Allah. Kita berada pada malam ini di dalam bulan Zulhijjah. Di sana dalam bulan ini ada beberapa peristiwa penting yang berlaku yang boleh kita ambil akibat. Di antaranya termasuklah dalam bulan Zulhijjah, di sana Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan dua ibadah yang besar. Yang pertama ada haji yang diwajibkan, yang menjadi salah satu daripada rukun Islam yang mesti disempurnakan oleh seluruh umat Nabi Muhammad SAW yang mampu. Bahkan Nabi kita Muhammad SAW ketika turunnya ayat A'udzubillahi minasyaitonir rajim,
Walillahi 'alan nas hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Dan menjadi hak Allah. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan ke atas manusia mengerjakan haji di Baitillahil Haram bagi mereka yang mampu. Sebab itu apabila kita membaca fiqh sirah, maka kita melihat di sana pada tahun yang ke-10 Hijrah, di penghujung bulan Dzulqa'dah, Nabi kita Muhammad SAW berangkat meninggalkan Madinah Al-Munawwarah menuju ke Makkah Al-Mukarramah dengan tujuan untuk mengerjakan haji. Yang haji itu dikenali dengan Hajjatul Wida, haji yang terakhir yang dilakukan oleh Nabi SAW. Lepas daripada baginda selesai mengerjakan haji, melaksanakan manasikul haji, ketika mana Nabi berangkat pulang ke Madinah, baginda jatuh sakit dan berpanjangnya sakit itu sehingga akhirnya Allah Subhanahu wa taala memanggil kekasihnya mewafatkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun yang ke-11. Nabi kita melaksanakan haji, memperlihatkan kepada umat baik cara untuk melaksanakan ibadah haji, manasikul haji. Karena dalam soal ibadah kita tak boleh nak reka-reka, kita tak boleh nak pandai-pandai. Apa yang kita buat mestilah mengikut, mestilah berdasarkan apa yang telah ditunjuk dan dilakukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk dalam soal ibadah, solat kita. Kita sembahyang berdasarkan solat ataupun kaifiat sembahyang yang dilakukan oleh Nabi. Ketika Allah memfardukan solat, turun Jibril alaihissalam mengajar kaifiat solat kepada Nabi. Nabi sembahyang disaksikan oleh para sahabat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Itu juga dalam soal haji, ketika mana Nabi tunjuk satu persatu rukun-rukun haji, wajib haji, sunat-sunat haji. Maka akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khudhu anni manasikakum." Ambillah dari aku segala manasik ataupun segala manasik haji yang telah ditunjuk oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini yang pertama, dalam bulan Dzulhijjah Allah mensyariatkan ibadah haji. Yang kedua, di dalam bulan Dzulhijjah ini juga di sana Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan ibadah korban. Walaupun hukumnya sunat muakkad, tapi sangat dituntut dan digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah pada malam ini kita berada di malam yang kelima bulan Dzulhijjah, 5 hari lagi seluruh umat Islam akan menyambut, akan merayakan hari raya Aidil Adha, dan pada hari 10 Dzulhijjah dan 3 hari selepas diizinkan untuk kita melaksanakan ibadah korban. Bagi mereka yang mampu, dia mesti melaksanakan korban untuk mengambil ganjaran yang telah disebut oleh Nabi SAW dengan tujuan untuk menghidupkan syiar Nabi Allah Ibrahim dan sunnah Nabi kita Muhammad SAW. Bagi mereka yang mampu, kena buat. Kalau dia tak mampu seekor unta, dia ambil seekor lembu. Tak mampu juga seekor lembu, ambil seekor kambing korban. Tak mampu juga, ambil satu bahagian dari 7 bahagian yang dibenarkan untuk seekor lembu. Dia mesti mengambil, karena kita nak melahirkan apa dia, nak mensyukuri nikmat-nikmat yang telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk menghidupkan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takkan kita tak mampu untuk melaksanakan ibadah korban. Tiap-tiap bulan kita boleh bayar duit kereta kita 500-600 ringgit sebulan. Tiap-tiap bulan kita boleh bayar duit sewa rumah kita 300-400 ringgit sebulan. Tiap-tiap bulan kita boleh bayar duit telefon kita, bil telefon kita 100-200 ringgit sebulan. Kopak setiap bulan 50 ringgit, 60 ringgit. Tiap-tiap bulan kita boleh bayar duit astro. Tiap-tiap bulan kita boleh beli keperluan harian kita. Maka kenapa tidak untuk menghidupkan sunnah Nabi kita Muhammad SAW dan syiar Nabi Allah Ibrahim AS, kita tidak bersedia untuk melaksanakan ibadah korban yang telah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sangat besar kelebihan. Dan Nabi kita Muhammad SAW sangat marah. Jadi marah kepada orang-orang, umat baginda yang mampu untuk melaksanakan korban, sedangkan dia tidak ambil. Nabi kata sesiapa yang mampu, Allah Ta'ala bagi dia kemampuan. Allah murahkan rezeki. Tiba-tiba dia tidak melaksanakan korban. Falam yudahi.
tiba-tiba dia tidak melaksanakan korban, maka Nabi kata falam yahdhur musallana. Orang ini tak payah hadir sembahyang berjemaah bersama kami, tak payah hadir ke masjid kami, kata Rasulullah SAW. Nabi baik. Ini di antara peristiwa penting yang berlaku dalam bulan Zulhijjah. Kita mengimbas pengorbanan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dalam nak melaksanakan perintah Allah dan meletakkan ketakwaannya kepada Allah, meletakkan kecintaannya kepada Allah lebih daripada segala-galanya, mengatasi kasih, sayang, cinta dia kepada anak Ismail alaihissalam, sehingga dia bersedia untuk menyembelih anaknya demi melaksanakan perintah Allah. Dan di antara peristiwa penting yang berlaku dalam bulan Zulhijjah yang mesti diingati oleh umat Islam, lebih-lebih lagi para pejuang-pejuang Islam, pemuda-pemuda yang berada dalam umat Islam, ialah peristiwa Bai'atul Aqabah, peristiwa perjanjian Aqabah yang diberikan oleh Rasulullah SAW di tempat yang dikenali dengan Aqabah, ketika mana Nabi SAW dipertemukan dengan orang-orang Ansar, orang-orang Arab Ansar yang datang di musim haji untuk mengerjakan haji. Peristiwa ini kalau kita baca dalam tafsir sirah bermula pada tahun yang ke-11 kenabian. Di saat Nabi kita dihina oleh pemimpin Quraisy, setelah daripada wafatnya Abu Talib tahun yang ke-10 kenabian, dan selepas daripada wafatnya isteri baginda Khadijah radhiyallahu anha, pemimpin Quraisy memperhebatkan tekanan, memperhebatkan sekatan mereka, menyekat dakwah Islam yang dibawa oleh Nabi SAW, menghina Rasulullah, buat benda-benda yang tidak baik, menyakiti batang tubuh Nabi SAW. Nabi dihina ni bermula daripada semenjak daripada Nabi diutus oleh Allah sebagai Rasulnya yang terakhir sehingga sampai kali dihina oleh pemimpin Quraisy. Nabi ambil pendekatan untuk menyampaikan dakwah di kota Taif. Di kota Taif juga sama, Nabi dihina, bahkan dilontarkan batu ke arah jasad mulia Rasulullah SAW sehingga berdarah kaki Rasulullah SAW. Dalam keadaan kesedihan itu, Allah SWT perlihatkan keagungan dan kerajaan. Allah perlihatkan kebesaran Allah, tanda-tanda keagungan Allah. Berlakunya peristiwa Isra wal Mi'raj yang kita semua siamat. Kemudian selepas dari itu, bagaimana Nabi SAW yakin dengan keagungan Allah, yakin dengan keesaan Allah, yakin dengan kekuatan, bahkan janji Allah yang Allah SWT menjanjikan Islam, agama yang dibawa oleh Nabi ini pasti akan diberi kemenangan oleh Allah. Liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Allah tetap akan menzahirkan agama walaupun dibenci oleh orang-orang musyrik, walaupun pemimpin Quraisy, walaupun orang-orang Quraisy merancang untuk membunuh Nabi kita Muhammad SAW, walaupun mereka coba untuk memadam cahaya agama Allah, tetapi Allah SWT merancang untuk menyebarkan perjuangan Islam yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad SAW. Yuriduna liyutfi'u nurallah biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka menghendaki untuk memandang cahaya agama Allah dengan mulut-mulut mereka, dengan kerja buat mereka, dengan perancangan mereka. Allah SWT berjanji akan menyempurnakan cahaya, memenangkan Islam walaupun dibenci, walaupun tidak disukai oleh orang-orang kafir. Tetapi kemenangan itu bukan terhasil dengan cara Nabi kita Muhammad SAW sekadar mengelak tubuh melihat, tetapi dengan usaha fikir baginda. Nabi tidak pernah putus asa, senantiasa menyebarkan Islam, menyampaikan dakwah Islam, mengajak manusia supaya mereka beriman. Akhirnya tahun yang ke-11 kenabian, apabila Nabi terserempak dengan 6 orang pemuda-pemuda Ansar yang datang menunaikan haji, Nabi kemukakan Islam, Nabi ajak mereka beriman, akhirnya mereka menerima. Daripada situlah rentetan daripada pertemuan itulah, daripada 6 orang yang menurut Islam balik semula ke Madinah. Setahun kemudiannya, tahun yang ke-12 kenabian, datang semula 12 orang berjumpa dengan Nabi dan mereka berbai'ah dengan Nabi kita Muhammad SAW. 12 orang ini balik semula dengan Nabi hantar seorang duta yang pertama dalam Islam, Mus'ab bin Umair, menyebarkan Islam di Madinah. Setahun kemudiannya, tahun yang ke-13 kenabian, tahun yang terakhir Nabi berada di bumi Mekah, di kota Mekah, datang lagi kurang 76 orang berjumpa dengan Nabi
dan mereka berbaiat dengan Rasulullah SAW. Baiat ini sangat penting. Kenapa sahabat-sahabat baiat ini sangat penting? Sebab baiat yang kedua ini baiat untuk mati. Baiat untuk mati. Dengan mereka bertanya kepada Rasulullah SAW, "Ala ma nubayyuka ya Rasulullah?" Di atas dasar apa kami nak berbaiat dengan engkau wahai Rasulullah SAW? Lalu Nabi menyebut ala sam'i wa ta'ati fin nasyat wal kasal. Kamu berbaiat dengan aku untuk kamu dengar, untuk kamu taat segala perintah aku dalam keadaan kamu aktif ke, dalam keadaan kamu tidak aktif ke, dalam apa keadaan sekalipun mesti kamu bersedia untuk dengar dan taat kepada perintah kata Rasulullah SAW. Dan yang kedua, wa 'ala nafaqati fil usri wal yusri. Dan yang kedua, kamu mesti berjanji setia berbaiat dengan aku untuk kamu menafkahkan, untuk kamu infak, untuk kamu sumbang duit yang ada pada kamu, harta benda kamu mesti infak pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada dalam keadaan kamu senang ataupun dalam keadaan kamu susah. Senang kalau senang, bagi banyak, sikit kalau sikit, tapi mesti infak demi untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga Nabi berbaiat dengan mereka bahawa mereka bersedia untuk tolong Nabi, bantu Nabi, dan mereka bersedia untuk mempertahankan, mempertaruhkan nyawa mereka demi untuk membela Rasulullah SAW kalau sekiranya Nabi datang ke tempat mereka. Inilah baiat yang telah dibuat oleh para sahabat, golongan Ansar di hadapan Nabi kita Muhammad SAW untuk menegakkan agama Allah. Dan akhirnya Islam berjaya ditegakkan. Berjaya Nabi kita Muhammad SAW mendirikan kerajaan Islam yang pertama di bumi Madinah dan berjaya mendaulatkan syariat Allah di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi hari ini amat malam apabila wafatnya Nabi kita Muhammad SAW. Apabila Nabi wafat dan berakhirnya Khilafah Ar-Rashidah, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, tahun yang ke-40 Hijrah. Naiknya kerajaan Umayyah, berakhirnya kerajaan Umayyah pada tahun 132 Hijrah. Naiknya kerajaan Abbasiyah sehingga bertahan sampai tahun 656 Hijrah. Apabila masuknya tentera Tatar menjatuhkan kerajaan Islam Abbasiyah, tentera Tatar menceroboh pusat atau ibu negara, pusat takdiran kerajaan Abbasiyah di bumi Baghdad. Jatuh kerajaan Islam, umat Islam berpecah, tetapi umat Islam tidak meninggalkan Islam. Mereka kembali balik bersatu di dalam Islam. Akhirnya naik kerajaan Utsmaniyah di Turki sehingga mampu bertahan sehingga sampai tahun 1924. Hari ini tidak ada lagi negara Islam, tidak ada lagi khilafah Islam. Sebab itu umat Islam mesti bersatu, berada dalam saf dan jemaah Islam untuk mengembalikan semula khilafah yang diasaskan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Dan hari ini betapa ramai di kalangan pemuda-pemuda Islam yang lupa tanggungjawab mereka untuk menegakkan agama Allah, lupa tanggungjawab mereka untuk berjihad kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga mereka merasakan sembahyang di masjid, beraktikaf di masjid, menunaikan haji, tawaf Masjidil Ka'bah, memberi minum, memberi makan jemaah haji lebih besar ganjarannya daripada orang yang berjuang untuk menegakkan agama. Dan dalam Al-Quran Allah Ta'ala beritahu, dalam Al-Quran Allah Ta'ala telah menegaskan, jangan sekali-kali kamu samakan orang yang mengimarahkan rumah Allah dengan orang yang berjuang, berjihad kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ikhwah akhwat, kelebihan kita berjuang berada dalam saf perjuangan. Kita berjuang ini walaupun jauhnya tempat perjuangan kita, tempat kita berjuang dengan rumah Allah, tapi kelebihan yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menyebut dalam Al-Quran dalam surah At-Taubah, aj'altu siqayatal haji wa imaratal masjidil haram wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna 'inda Allah wallahu la yahdil qawmal zalimin. Allah Ta'ala berfirman, adakah kamu nak menyamakan, adakah kamu nak menjadikan, kata Allah, orang-orang yang memberi minum kepada jamaah haji, supaya haji ini suatu pekerjaan yang sangat dimuliakan, terutama dari kalangan masyarakat Arab, termasuk Arab jahiliyah. Mereka sangat
menghormati dan memuliakan orang-orang yang bersedia untuk memberi minum kepada para jemaah haji yang datang ke Mina Haji Muzdalifah Haram. Sehingga mereka merasakan bahawa pekerjaan itu lebih baik, lebih mulia. Dan bagaimana di sana ada orang merasakan bahawa kalau dia mengimarahkan masjid, apatah Masjidil Haram, semayang dalam Masjidil Haram, beriktikaf dalam Masjidil Haram, sangat besar kelebihan. Tapi Allah Ta'ala nak beritahu, orang yang berjuang pada Allah Ta'ala, ganjarannya kelebihan yang besar. Maka Allah sebut, aja'altum siqayatal haji wa imaratal Masjidil Haram. Adakah kamu nak menyamakan, adakah kamu nak menjadikan orang-orang yang memberi minum kepada jemaah haji dan mengimarahkan Masjidil Haram dengan orang-orang yang beriman dengan Allah dan Rasulnya dan hari akhirat, serta mereka yang berjihad kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah kata la yastawun, tidak sama sama sekali. Tak sama kelebihan orang yang mengimarahkan Masjidil Haram, tak sama orang yang memberi minum kepada para jemaah haji dengan orang yang beriman dengan Allah, beriman dengan hari akhirat dan berjuang pada Allah Subhanahu wa taala. La yastawun, tidak sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Kelebihan orang berjuang ini sangat besar, sehingga mereka dijanjikan dengan keampunan daripada Allah dan dijanjikan surga Allah Subhanahu wa taala. Yaghfir lakum dzunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin thayyibah fi jannati 'adnin. Ini janji orang-orang yang berjuang berjihad pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu, maka apabila kita melihat hari ini orang meninggalkan perjuangan yang telah dilalui oleh Nabi kita Muhammad SAW, maka marilah kita menghidupkan perjuangan Rasulullah sebagai tanda sayang kita, tanda cinta kita kepada Nabi SAW. Maka kita nak menjadi pemuda yang bersedia untuk mewarisi perjuangan Rasulullah, walaupun di sana ada ujian yang hebat, walaupun di sana ada tantangan, walaupun di sana ada halangan. Jalan di hadapan kita penuh dengan onak-onak dan ranjau di sepanjang jalan, tapi kita sanggup insya-Allah untuk tempuhinya, asalkan kita menjadi umat Nabi Muhammad yang dicintai oleh Nabi dan mendapat syafaat daripada Nabi SAW. Marilah kita letakkan kasih sayang kita kepada Allah, kita letakkan kasih sayang kita kepada Nabi SAW. Kecintaan kita kepada perjuangan yang kita warisi kepada Nabi ini lebih daripada kita sayang, lebih daripada kita cinta kepada anak-anak, isteri-isteri kita, lebih kita sayang, lebih kita cinta daripada keluarga kita, harta benda kita. Dan kalau kita meletakkan kecintaan kita lebih tinggi, kecintaan kita kepada Allah, kepada Rasulullah, dan berjihad ini lebih tinggi daripada cinta kita kepada anak, kepada ayah, ibu kita, saudara mara kita, harta benda kita, maka insya-Allah kita akan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat kemanisan dan nikmat kelazatan kita beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah telah menyebut dalam Al-Quran. Allah menyebut dalam Al-Quran, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwalun taraktumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrihi wallahu la yahdil qaumal fasiqin." Surah At-Taubah ayat yang ke-20. Allah Ta'ala sebut terang-terang, adakah kamu pun, katakanlah wahai Muhammad, in kana aba'ukum, jika sekiranya ayah-ayah kamu, anak-anak kamu, saudara-saudara kamu, isteri-isteri kamu, kaum kerabat kamu, harta benda yang kamu usahakan, perniagaan yang kamu takut rugi, dan tempat tinggal, rumah yang kamu rasa nyaman, lebih kamu cinta, lebih kamu sayang, lebih kamu kasih daripada Allah dan Rasul dan berjihad kepada Allah Subhanahu wa taala, fatarabbasu, maka tunggu kata Allah hatta ya'ti Allah dan Allah Taala mendatangkan urusannya. Mungkin kita akan dihina oleh Allah. Maka hari ini kita berasa penghinaan ke atas nafsa Nabi kita Muhammad SAW. Walaupun umat Islam ramai, kita tak mampu, kita tak boleh buat apa-apa. Nabi kita dihina, agama Islam dihina, kitab di Al-Quran dilempar, dibakar, dipijak. Umat Islam tak boleh buat apa-apa. Sebab apa? Sebab umat Islam hari ini, walaupun mereka ramai, tetapi mereka tidak bersatu di atas nama agama Allah, di atas tali agama Allah. Dan walaupun mereka ramai, tetapi hari ini umat Islam telah pun dihinggapi dengan penyakit yang telah disebut oleh Nabi SAW, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Penyakit yang ada dalam hati umat Islam, penyakit yang ada dalam diri anak-anak muda umat Islam hari ini,
kasih mereka kepada dunia, cinta dunia, mabuk dan gila dengan dunia, dan mereka takut untuk mati. Bila mereka takut untuk mati, maka mereka tidak berani untuk berjuang bagi menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah, maka program yang kita buat pada malam untuk kita melihat dan untuk kita mewarisi perjuangan yang telah ditinggalkan oleh Nabi kita Muhammad SAW, dan kita mengambil jihad yang telah dilalui Nabi. InsyaAllah kita pegang dengan baik, kita semat insyaAllah di dada kita, dan kita berazam untuk kita letakkan kita sebagai pemuda yang bersedia menjadi ansar, pembela-pembela untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Itu untuk ucapan haluan pada malam ini, dan terima kasih Dewan Pemuda PAS untuk pembina merakamkan security. Ucapan terima kasih kepada tetamu kita Fadil Ustaz Nabawi yang tangguh, yang sudah hadir, dan juga pembina sama-sama dengan pemuda pada malam ini. Dan pemuda merakamkan security ucapan terima kasih. Dan insyaAllah akan bermalam di sini besok, kita akan bertolak balik ke Kelantan. Tapi saya ingat insyaAllah Kelantan menang tak balik ke sekolah, insyaAllah. Dan ucapan terima kasih juga bagi pihak Dewan Pengawas Negeri, semua sahabat-sahabat pemuda-pemuda ikhwah akhwat yang sudi untuk keluarga masa habis, dan juga kepada tuan rumah yang menyediakan tempat untuk kita berprogram pada malam insyaAllah. Dan saya mengingatkan sekali lagi, pemuda-pemuda insyaAllah pada malam ini bagi persiapan bekalan untuk kita menghadapi hari yang kita insyaAllah, maka kita akan bermunajat kepada Allah dan kita akan berdoa insyaAllah. Boleh tak boleh? InsyaAllah boleh insyaAllah. Jadi setelah itu, marilah sama-sama kita bertakbir kepada Allah insyaAllah. Pada malam ini untuk dapat semangat, dalam keadaan cuaca, dalam keadaan hujan turun, ada yang sejuk, mari kita bertakbir sekali insyaAllah. Kalau di sana ada iblis-iblis yang dikenal hidupnya, kita agak dia lari insyaAllah. Baik kuat sikit, takbir Allah.